Oke, untuk bab 2 nih perlembagaan persekutuan, kita boleh tengok di sini yang belum keluar inilah sama juga macam tadi. Tadi 1.3 kepentingan dan 1.4 langkah mempertahankan. Jadi untuk yang bab 2 nih yang belum keluar ialah ciri utama perlembagaan nih 3 dan pindaan perlembagaan ya. Jadi soalan bab 2 ini dia bukan kita punya target target minimum ataupun target medium. Ini adalah target maksimum. Jadi kalau pelajar yang yang dia punya target mungkin di bawah 70, dia boleh beri penumpuan kepada beberapa topik lah. Contohnya daripada 4 topik ini mungkin 2 topik saja ya. Dia kecilkan skop sebab dia sudah ada target yang 10 bab itu ya. Termasuklah yang target dalam target medium. Oke, tapi kalau pelajar yang target dapat A+ ataupun A ke atas tuh maksudnya dia kena tahulah kurang-kurangnya dia kena tahu juga tajuk-tajuk 2.1 dan 2.2. Oke. Apapun kita akan tengok soalan trial negeri, baru kita tentukanlah mana satu yang kita mau beri penekanannya. Oke. Kita tengok soalan SPM sebenar. Oke, sebelum kita bincangkan jawapan, kita boleh tengok di sini soalan berulang ya, berulang. Nampak? Berulang. Oke. Di sini pun berulang. Ya, di sini memerlukan, maksudnya memerlukan itu penting lah. Oke, soalan 22, apa jawabannya nih? Oke, siapa yang tahu jawaban dia? Baik, tinggal 74 orang, mana sudah 6 orang pergi? Apa dia? Apa jawabannya? B. B kah atau D? Buku atau D, cikgu. D, oke. D. Oke, tengok ini D. Tengok, ini SPM 2021. Ini SPM 2022. Ini SPM 2023. Oke. Nomor saja berbeza. Oke, ini sebiji ya, hampir sama. Kan? Hampir sama, nomor saja berbeza. Ini nomor berbeza, soalan berbeza, tapi coba tengok jawabannya. Sama. Sama ya. Jadi maksudnya di sini kita buat kelas online dengan memberi penekanan kepada soalan-soalan kertas 1 yang berfokus kepada bab yang dibincangkan itu sangat penting. Oke, tadi pun juga ada buat ujian, ada lagi masih pelajar yang dapat 6/40. Jadi itu sangat bahaya ya. Jadi cikgu harap dengan adanya fokus soalan-soalan SPM sebenar untuk kertas 1 ini, oke, kamu dapat manfaat lah ya. Oke, jadi kita boleh nampak di sini jawab 3 pun jawabannya adalah D, yaitu menetapkan hala 7 pemerintahan. Hala 7 pemerintahan. Hala 7 pemerintahan. Ingat nih, atau 2024 dia keluar lagi soalan ini ya. Oke. Pindaan. Kita tengok soalan nomor 23. Pindaan. Apa itu pindaan? Apa itu pindaan? Siapa tahu apa maksud pindaan? Ini ada pindaan. Apa dia? Pindaan. Apa maksud pindaan? Pertukaran. Pertukaran boleh diterima tapi belum tepat lah. Pindah ni maksudnya ialah pemansuhan ya, tidak tepat. Pindah ni ialah ubah suai ya, ubah suai. Maksudnya undang-undang itu diubah ya. Undang-undang yang sedia ada diubah, sama ada dia ditambah, digugurkan ataupun
di apa ini diubah suai. Nah, itu ya. Oke, jadi kalau kita tengok kita punya perlembagaan ini ada 2 kali pindaan yang besar lah, ya. Ada 2 kali pindaan yang besar. Yang pertama tahun 1963 ini. Oke, apa yang berlaku di situ? Kenapa undang-undang kita dipindah? Pembentukan Malaysia. Oke, pembentukan Malaysia ya, sebab kita punya undang-undang bermula tahun bila? Undang-undang kita yang sudah merdeka tahun berapa? Tahun berapa undang-undang kita? Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang pertama tahun berapa? 1947. 1948 masih ada pengaruh British. Ya, itu masih lagi ada pengaruh British. Yang betul-betul sepenuhnya tanpa pengaruh British adalah 1957. Tapi 1957 ini dia hanya untuk tanah Melayu, kan? Jadi bila 63 dibentuk Malaysia, undang-undang ini sesuai atau tidak sesuai? Tidak. Tidak kan? Sebab ada Sabah, ada Sarawak, ada Singapura, ada tanah Melayu. Jadi perlu ubah suai supaya sesuai dengan kemasukan keempat-empat negara ini ya. Oke, kemudian satu lagi ini ada pembentukan Malaysia. Dan satu lagi adalah 1965. Apa yang berlaku di sini? Pemisahan Singapura. Oke. Jadi tadi 1963 ada undang-undang berkaitan dengan Singapura juga kan? Tapi bila Singapura keluar, takkan kita masih mau undang-undang tentang Singapura tuh masih ada di dalam kita punya undang-undang. Sedangkan Singapura sudah keluar. Maka dipindah lagi undang-undang itu dengan mengeluarkan semua perkara-perkara yang berkaitan dengan Singapura. Oke, jelas ya? Oke, kemudian kita tengok nih ya, ini pun sama juga 2021, 2022, 2023. Oke, tiga soalan berkaitan dengan Charter of Justice. Charter of Justice. Charter of Justice. Oke, jadi kita tengok soalan yang pertama. Oke, mengapa undang-undang ini diperkenalkan? Apa sebab? C. Oke. Kita boleh nampak di sini kan? Penindasan, betul? Oke, penindasan. Betul. Oke, ini pun adakah penindasan? Ada kan? Ini di mana? Jawabannya apa nih? 24. D. Oke, kau tengok sini ya. Bila kau buat soalan ini, soalan objektif, kau sepatutnya kena buat macam ini. Oke, undang-undang ini diperkenalkan. Kenapa? Oke, kita sudah tahu penindasan kan? Maksudnya kita tahu penindasan. Jadi bila kita tengok, dia ada penindasan, ada juga melindungi penduduk asal. Jadi tulislah lagi. Melindungi penduduk asal. Oke, kemudian ada satu lagi. Oke, ketidakadilan. Oke, jadi maksudnya kalaulah contohnya soalan ini keluar dalam struktur, dia tanya, oke, mengapakah undang-undang Charter of Justice ini diperkenalkan? 2 markah. Kau sudah dapat 2 markah. Satu, penindasan, melindungi penduduk asal, dan ketidakadilan. Ataupun kita tengok macam soalan 24 ini ya. 24 ini oke lah masih, sebab kita tengok yang ini kebetulan dia keluar pun yang ini. Nah, tapi kalau pelajar yang semata-mata tengok yang ini, dia masih boleh jawab yang ini, tapi yang ini dia tidak boleh jawab. Sebab apa? Sebab di sini tidak ada penindasan. Yang ada ialah apa yang ada? Melindungi penduduk asal. Nah, tapi kalau dia buat catatan di sini, maka dia boleh jawab soalan ini. Nah, itu pentingnya nota bertanda. Kalau boleh warna-warnilah. Penindasan warna biru, melindungi penduduk asal warna kuning, barulah cantik. Kan? Ini warna biru, oke, melindungi. Okay. Tadi warna merah, jadi kemudian satu lagi tukarlah, guna lagi warna hijau pula, ya.
ketidakadilan. Jadi kau pun bila mau pemeriksaan tengok semangat, sebab berwarna-warni daripada daripada nampak suram saja ya. Oke, jelaskan tuh macam mana kita buat kita punya kertas satu nih, bukan semata-mata untuk kita jawab kertas satu, tapi kalau keluar dalam struktur pun masih boleh digunakan pakai untuk menjawab ya. Jadi 2 dalam 1. Oke, sekarang kita tengok soalan SPM sebenar. Oke. Jadi soalan SPM tanya tentang asas pembentukan perlembagaan. Kita tengok di dalam nota skema adakah nih jawabannya? Oke. Asasnya tengok. Nah, tadi bab 1 tadi kita tengok semua soalan SPM sebenar kita boleh jawab. Kemudian soalan trial pun kita boleh jawab. Maksudnya bab 1 kita oke, boleh digunakan pakai ya. Cuma tadi bab 10 tadi tidak ada bab 10 nih, sorry ya. Tadi bab 10 nih cikgu mau kau tambah di sini ya. Ini sampai 10.4 saja. Jadi ada lagi 10.5 kita tidak ada, kau kena buat tambah nih. 10.5 ialah apa tadi kita bincang? Prinsip apa? Prinsip kedaulatan. Kena tambah nih ya. Kena tambah yang 5 tadi, wilayah pengaruh kerajaan, okay. Pengiktirafan sebagai rakyat, lambang lambang kebangsaan, itu kena tambah ya. Okay, sekarang kita mau tengok adakah soalan SPM ini boleh kita jawab guna kita punya nota skema, okay? Undang-undang negeri, asas ya, asas dia mau asas. Jadi kalau kita tengok ada ini asas, okay? Dia cuma mau sikitnya 3 marka saja ya. Jadi kita punya sudah kita kasih bold hitamkan dia. Yang pertama, raja sebagai pemerintah, rakyat memberi taat setia, raja sebagai panduan, okay. Undang-undang hukum kanun Melaka sudah dapat 1 marka, okay. Undang hukum kanun Pahang pun dapat 1 marka ya. Jadi kawalan. Jadi ini pun sudah boleh dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. Cuma jangan guna serta lah, jangan guna serta. Mungkin kita boleh guna untuk kawalan terhadap raja dan pembesar ya. Gitu. Oke, kemudian kita tengok yang kedua. Tadi kita mau 3 marka saja. Undang-undang Inggris ya. Undang-undang Inggris. Oke. Jadi undang-undang Inggris pun ada juga di sini. Tengok. Undang-undang Inggris nih tahun lepas, kalau pelajar tulis dia jawab undang-undang Inggris, dia terus jawab seperti Charter of Justice 1 marka. Seterusnya ialah Charter of Justice 2 marka. Charter of Justice 3 dapat lagi 3 marka. Sudah dapat 3 marka. Belum lagi dia urai untuk tahun lepas lah ya. Dan kita ada juga undang-undang Inggris di Sabah dan Sarawak. Ya, jadi sama saja. Kalau kita tengok sini, tengok ini satu di Sarawak, satu lagi Sabah. Nah, jadi senang saja. Yang penting dia punya perbezaan yang application of law ordinance nih, itu saja. Sama tahun dia lah yang berbeza. Nah, yang lain semua sama ya. Oke. Kemudian kita tengok soalan yang kedua, sejarah penggubalan perlembagaan. Oke, kita mau tengok adakah ini sejarah penggubalan perlembagaannya. Adakah dalam kita punya modul, kita tengok. Oke. Kau buat marking buat marking. Tengok ada sejarah penggubalan. Bila sebut sejarah nih ya, kau dengar paham betul-betul kau buat catatan nih. Bila sebut sejarah dia mesti apa? Bermula huruf K. Kronologi. Mesti ada kronologi. Dari mana latar belakang dia? Latar belakang sejarah. Jadi dia bermula 1877 di Perak. Jadi Perak adalah negeri yang pertama sekali menyusun perlembagaannya secara sistematik, yaitu Majelis Negara Perak yang kemudiannya diikuti oleh negeri-negeri Melayu yang lain. Oke, kemudian kalau kamu boleh ingat yang ini negeri-negeri Melayu bersekutu, negeri-negeri Selat,
negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ini pun 1 marka, 2 marka, 3 marka. Oke, kemudian barulah perjanjian. Ini 1877, 1946 ada 3, negeri-negeri Selat, negeri-negeri Melayu bersekutu, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Kemudian perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Kemudian ini ada 2 nama, satu Suruhanjaya Persekutuan Tanah Melayu, ataupun boleh juga sebagai Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 boleh. Okay? Jadi tidak ada masalah untuk sejarah penggubalan 6 marka saja kan. Yang mau 6 marka kita boleh dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 kalau kau ambil yang kepala-kepalanya pun sudah banyak marka yang kamu boleh dapat ya. Oke. Kemudian kita tengok SPM baru-baru nih 2023 tahun lepas, pindaan perlembagaan. Oke. Nah, dia mau 2 perkara yang dipindah. Oke, kita mau tengok adakah pindaan perlembagaannya. Pindaan perlembagaan. Tinggal 73 orang. Anak 7 orang lagi pergi makan bakso. Oke, kita tengok pindaan. Ini pindaan. Tapi dia mau 1963 ya. Kita tengok. Ini dia mau pindaan 1963. Oke. Jadi kita boleh tengok di sini pindaan 1963. Nah, tadi kita bagi tahu satu ialah pembentukan apa? Pembentukan apa pindaan nih? Kenapa? 63. Malaysia. Oke, pembentukan Malaysia ataupun penggabungan. Kalau kau tulis pindaan itu disebabkan oleh pembentukan Malaysia pun diterima. Ataupun penggabungan Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak, Sabah, dan Singapura pun boleh diterima. Oke, ini dia punya huraian. Oke. Kemudian yang kedua, pindaannya ialah untuk menetapkan struktur Mahkamah Atasan. Oke, kemudian yang seterusnya ialah membentuk Mahkamah Tinggi Borneo. Sebab ada Sabah dan Sarawak, maka buat Mahkamah Tinggi Borneo. Oke. Dan yang seterusnya kalau kita tengok, kerana ada jawatan yang tertinggi di Sabah dan Sarawak, yaitu jawatan yang di Pertuan Negeri. Ya, kalau di negeri yang ada raja, dia guna sultan ataupun raja. Tapi Sabah dia guna yang di Pertuan Negeri. Jadi ada 4 di sini. 1 penggabungan struktur Mahkamah Atasan, Mahkamah Tinggi, dan yang di Pertuan. Macam ini tadi soalan ini dia sudah bagi roman saja. Jadi tak perlu hurai, hanya bagi dia punya isi utama saja. Oke. Kemudian yang seterusnya ialah usul pindaan 1965. Mengapa usul ini diluluskan? Kenapa kita mau keluarkan Singapura ini ya? Ini. Jadi semua yang berkaitan dengan Singapura dimasukkan. 1 marka di sini. Kemudian contohnya immigration, keuangan, hubungan luar negara, dan juga pertahanan. Cuma kalau kita tengok di sini ini tidak cukup. Sebab ini 1 marka, ini 1 marka, dan contoh pun dia akan bagi salah 1 marka. Jadi dia mau di sini ialah 3-4 marka. Jadi tidak cukup ya. Jadi kau kena tahu apa yang kita mau tahu lagi di sini. Apa yang kita mau kena tahu? Ini soalan ini dia merentas bab. Dia kena pergi di bab Singapura. Apa di situ tajuknya? Bermula dengan huruf F. Di bab 6 ini, bab 6. Faktor pemisahan. Faktor-faktor pemisahan Singapura. Jadi kalau mau kasih cukup dia punya apa ini? Dia punya marka yang tadi ini.
Yang ini, so ini 2 saja ya, pemisahan dimasukkan sama contoh. Jadi mau tambah 2 lagi, kita akan pergi faktor kenapa usul Singapura itu dikeluarkan. Jadi boleh tengok di bab 6. Nah, inilah. Oke. Ini faktor politik. Sorry. Ini faktor penyertaan, bukan. Nah, ini. Ya, faktor-faktor pemisahan Singapura. Jadi ini ada banyak nih. Oke. Banyak ya. Jadi kau boleh ambil lah. Yang paling senang mengingat ialah inilah masalah perkauman. Oke, yaitu rusuhan kaum yang menimbulkan ketegangan antara kaum. Ini pun sudah boleh dapat 3 markah. Ya. Oke, kemudian kita tengok pula ini soalan SPM sudah selesai. Oke, jadi kalau nampak tadi ini adalah soalan trial negeri. Oke, jadi kita tengok SBP ya. SBP ini sekolah yang nomor 1 lah kalau di Malaysia. Apa soalan yang dia target? Yang pertama ialah apakah maksud perlembagaan persekutuan? Ini wajib. Macam juga kedaulatan persekutuan pun wajib juga ingat. Apa maksud persekutuan? Apa maksud perlembagaan persekutuan? Apa maksudnya? Siapa yang tahu? Undang tertinggi. Oke. Undang tertinggi. Jadi boleh tengok di muka surat 40 ya. 40. Ya. Nah, inilah jawapannya ya. Untuk soalan yang trial tadi boleh ambil nih. Maksud perlembagaan persekutuan ini wajib tadi kedaulatan dan perlembagaan persekutuan ya. Oke, ini selesai 2 markah saja. Oke, kemudian dia tanya ciri tradisional dan ciri moden. 2 markah saja nih. Oke, ciri moden, ciri tradisional ada berapa? Ada berapa ciri tradisional? 4. Oke. Yang pertama ialah kesultanan ataupun pemerintahan beraja. Yang kedua ialah agama Islam. Yang ketiga ialah kedudukan orang Melayu. Nah, kalau cikgu kasih ringkas SABK ya. Itu S kita ambil sultan, A agama Islam, B bahasa Melayu, K kedudukan orang Melayu. Ini ialah sekolah agama bantuan kerajaan. Ini memang ada istilahnya. SABK ini memang ada istilah, yaitu sekolah agama bantuan kerajaan. Jadi sultan, agama Islam, bahasa Melayu, kedudukan orang Melayu. Tapi ini dia 2 markah saja kan? Nah, jadi senang sajalah. Ya, maksudnya ini boleh saja kita tulis ciri tradisional ialah pemerintahan beraja. Seterusnya ialah agama Islam ataupun kita bagi huraian dia. Ciri tradisional ialah agama bahasa Melayu. Bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi di negara kita. Sudah 2 markah. Kemudian ciri ini dia punya istilah SBAK, yang ini KDK ya. Ini nama kipas. Jadi K itu ialah apa? K itu apa? Kerajaan persekutuan ialah K. Kemudian D ialah demokrasi dan K lagi satu ialah kewarganegaraan ya. Boleh ya? Kemudian ini pun sama juga kalau kita tengok 4 markah. Jadi untuk macam begini, kalau boleh tulislah sebalik. Contohnya, ini saya permudahkanlah ulasan saya. Bahasa Melayu. Jadi kalau macam mana kita mau ubah sesuai? Mungkin kita tulis merupakan. Sudah ubah. Yang lain kalau kita salin balik tidak sudah dianggap sebagai
menyalin balik sebab kita sudah ubah. Salin saja balik. Sikit saja kan? Salin balik. Lepas itu barulah bagi pula ulasan kamu. Oke, sekarang kita tengok. Mungkin kau boleh cerita kenapa pentingnya bahasa kebangsaan ini? Oke, apa sebab? Itu ulasan kau. Oke. Seterusnya bahasa Melayu penting. Kenapa? Untuk apa itu bahasa Melayu? Selain daripada memudahkan komunikasi. Memupuk perpaduan. Senang memupuk perpaduan ya. Oke, jelas, itu kan? Jadi kena tambah lagi dua isi yang tersirat. Oke. Seterusnya ialah sekolah agama. Sekolah agama pun sekolah agama ini biasanya yang ketiga lah yang top ya. Pertama SBP, yang kedua MRSM lah ya, sekolah agama. Oke. Ciri tradisional tadi S, E, B, K. Jadi dua sudah ada. Ya. Agama dan apa ini dengan bahasa Melayu sudah ada. S tadi apa? Kesultanan ataupun pemerintahan beraja. K ialah apa? Kedudukan orang Melayu. Dan pemerintahan beraja. Satu lagi adalah kedudukan orang Melayu dan Bumi Putra. Orang Melayu ini untuk tanah Semenanjung, kemudian Bumi Putra ini untuk Sabah dan Sarawak. Oke. Jelaskan dua ciri tradisional yang terdapat dalam 3E. Oke. Dua ciri tradisional. Oke, jadi maksudnya nih, kita markah 4 markah. Oke, sekarang kau kena hurailah daripada 3E ini. Sebab dia bila 3E maksudnya kau boleh hurai kesultanan, boleh hurai kedudukan orang Melayu, boleh hurai bahasa Melayu, boleh hurai agama Islam. Tapi selalunya kalau SPM dia bukan begini. Dia akan bagi sorry. Maksudnya kau kena hurai yang ini. X dan Y saja sebab sudah ada di sini kan? Ini E. Jadi maksudnya huraian kamu mesti hurai tentang Kesultanan Melayu, kesultanan dan juga kedudukan orang Melayu. Kamu tidak boleh hurai yang ini. Sebab dia bagi tahu 3E. Maksudnya 3E yang inilah X dan Y. Kalau dia bilang 3 sahaja boleh, tapi saya tidak nampak tadi ada E di situ ya. Jadi maksudnya kamu punya huraian ini kita hanya ulang balik, tapi tidak akan dikira markah. Sebab dia sudah beri markah di bagian di dalam 3E. Jadi yang hanya diberi markah ialah huraian kepada tadi itu. Yang ini. Maksudnya inilah merupakan pemerintah berdaulat. Kemudian memiliki kuasa di negeri masing-masing. Kemudian satu lagi ialah kalau orang Melayu lebih kepada kedudukan istimewa ya, dan juga kepentingan kaum lain. Oke, selesai di situ. Oke, ini kepentingan pelembagaan persekutuan. Maksudnya kenapa undang-undang penting untuk satu kita boleh ambil di sini kepentingannya ialah untuk kestabilan dan kemajuan negara kan? Oke, jadi selain daripada itu kita boleh bagi idea yaitu kepentingannya ialah untuk menjamin keadilan kan, untuk menjamin kestabilan politik, ada banyaklah. Ini boleh dijawab secara munasabah ya, tidak ada masalah. Oke, seterusnya kita tengok negeri 9. Jadi 3 negeri sudah beri fokus kepada ciri ini ya. Ciri moden, ciri tradisional. Jadi boleh ambil catatan untuk bab 2 ni penekanannya adalah di bahagian ciri, apakah ciri tradisional SABK tadi dan juga KDK tadi ya. Kena hafal lain ya. Jadi cikgu tidak akan hurai balik yang ini sebab kita sudah bincangkan tadi. Ini pun sama juga
keluhuran. Apa maksud keluhuran perlembagaan? Siapa yang tahu apa maksud keluhuran perlembagaan? Oke, sedikit lagi ya, sedikit lagi. Oke, cepat. Siapa yang tahu apa maksud keluhuran? Ketertinggian. Ketertinggian, oke? Kita ada banyak undang-undang di negara kita. Yang paling tinggi itu kita panggil dia sebagai perlembagaan. Jadi ada perlembagaan, ada undang-undang, ada peraturan. Tapi yang paling tinggi adalah perlembagaan. Jadi macam mana kita mau mendukung prinsip keluhuran perlembagaan? Nanti senang saja lah. Ini maksudnya menghormati mematuhi undang-undang itu antara contoh lah. Kamu boleh jawab dalam kamu punya jawabannya. Oke, perlis pun sama juga, ciri tradisional dan juga ciri modern. Nah, ini sudah kita bincang tadi, ulasan. Di sini boleh dapat 2 marka. Kemudian 2 marka lagi adalah kamu buat secara tersirat ya. Oke. Melaka fokus kepada satu saja, yaitu ciri modern ya. Ciri modern tadi C itu apa tadi? C? Yang pertama? C yang pertama apa tadi? Hah? Kerajaan persekutuan. Oke. Di apa? Demokrasi berparlimen. Demokrasi berparlimen. C yang ketiga? Kewarganegaraan. Oke. Kemudian dia fokus juga yang kedua yaitu 1963. Ini berkaitan dengan apa tadi? Pembentukan Malaysia. Dan 1965 ini berkaitan dengan pemisahan Singapura. Oke, jadi 2 tajuk ini. Selangor lagi satu last. Oke, Selangor pun sama. Oke, kemudian ini ciri tradisional, ini ciri modern ya. Ciri modern. Oke, jadi rumusan daripada apa yang kita tengok berdasarkan kepada analisis kita dan juga tumpuan tajuk-tajuk fokus untuk SPM bab 2 ini adalah di sini. Ini warna biru pun memang cikgu sudah highlightkan warna biru ya. Dan kalau kita tengok sudah 2 menit lagi ya. Oke. Nah, kamu tengok nih modul fokus nih. Kalau kau tengok kita punya modul fokus, kau pergi tengok itu soalan. Ini kamu ingat kita punya buku nih buat sembarang-sembarang tanpa analisis. Memang kita buat analisis, tengok. Nah, tengok inilah yang ditarget oleh apa ini? Oleh tadi yang kita bincangkan kan. Dan kita tengok lagi satu. Yang ini bab 1 ya, tengok. Buat nih, ada jawaban sudah di belakang. Kita tengok lagi, ini tadi perlembagaan persekutuan. Ada nota ringkas, cukup mudah untuk kau tengok. Oh, ini sudah permudah, ini pun sama juga ya. Sepatutnya kau jangan sia-siakan lah nota ringkas ini untuk mudahkan kau tengok. Semua ada dalam sini. Ya, banyak kali sudah cukup terangkan. Ciri-ciri pun ada, jenis kedaulatan pun ada. Kemudian yang kedua, kita tengok bab 2 ya, bab 2. Oke, apa tajuk yang tadi dibincangkan? Ini sudah ada, kronologi ada, ciri-ciri tradisional ada, ciri-ciri modern ada, pindaan perlembagaan ada. Oke. Kemudian undang-undang Melayu ada, undang-undang Inggris ada. Dan paling penting kita tengok dia punya soalan fokus SPM. Apakah fokus SPM dia? Nah, tengok balik. Nah, sama kan ciri tradisional dan ciri modern. Nah, jadi cuma tambah satu lagi yaitu pindaan 1963 dan 1965.